tutorial Ek9 5 second. Pertama sekali buka CPM versi 450. Kalau yang tak ada CPM 450 boleh tekan link dekat bawah. Okay, lepas tu masuk garage, ke upgrade, tuning, reset engine, reset ada, balik ke engine, beli engine yang paling mahal. Pastikan selepas beli akan jadi 415 HP. Tu kembali lagi, cari kereta yang ada engine V10 5.0. Mana-mana tu kereta pun boleh. Tekan je engine V10. Tu kembali dekat Ek9. Kita pasang engine tu dekat Ek9. Masuk tuning, terus tekan buy. Akan jadi 500 HP. Lepas tu pergi balik dekat kereta tadi. Masuk tuning. Kat sini kita beli engine 4.5. Tu masuk ada. Sini klik je triple turbo, back, balik pada Ek9. Kita nak pasang triple turbo dekat Ek9. Tekan upgrade, tuning, terus tekan buy. Akan jadi 539 horsepower. Beli tayar part lain macam neo exhaust, keep tuning, brake, fast gearbox ni pilihan. Tu back, kita tengok gearbox. Okay, boleh copy gearbox ni ataupun try cari sendiri. Okay, ni suspension. Kopi yang ni confirm tak goyang. Lepas tu COG ni pun penting, kena pastikan sentiasa di situ. Kadang-kadang tu dia akan terreset sendiri. Ok, jom try. Sebelum tu kena setting, tik dekat AWD. Okay, kita cari mangsa keadaan dulu. Okay, dia nak. Okay, cara kawal kereta ni, masuk dulu gear N. Gear N, rem, terus masuk D. Okay, jangan lepas rem. Okay, sampai garisan 6 masuk N. Okay, berhasil. Kita dapat 5.39 second. Lepas tu jangan lupa save, logout dekat sini dan boleh sign in dekat versi baharu.